Konsep Roti John ni start kita mula daripada tahun 2007. Start kita menampak lah. Daripada kita asal daripada Kedah. Kita macam masa datang KL oh, tak ada job, tak ada kerja apa kan. Lepas tu kakak saya cakap bisnes, kita meniaga, mula-mula meniaga pasar malam. Lepas tu kita masuk pasar tani, kita masuk bazar Ramadan. Alhamdulillah, customer bagi feedback okey. Lepas tu kita improve. Kakak saya mula buka kios lah, kios. Masuk pasaraya. Menu yang paling special lah, yang ramai customer selalu ada lah kan. Cheese leleh, snow cheese, yang paling top sekali special lah. Cawangan lain ada. Dekat Ipoh ada satu, dekat Maidin Meru Mall Ipoh. Dekat BM ada satu, dekat Maidin Mall Bukit Mentajam. Dekat KL kita ada dua cawangan, Alamanda Putrajaya dengan Maidin Subang.